Da Ball ja dann. Haiwa ul balar. Nu ul guanta. Tabal malchasar. Mubalasar. Kapal pur. Guardu marti par. Takar. Da. Guan. Slau Draguash. Guam! Winza! Guarishamas! Ula, Marwa! Sush, dugi star shah! Masi dam shabala! Nati haika guasta, Saila! Salwa Urus, Winja Nashman Waida. Takar Nashman Dwayarsh. Shaja Mas Guarbiti Guarsh. Tibal Shayu. Winja Yoga. Takar Guarbati. Takar Guarbati. Takar Uhar. Nu. Tibrayash Swarsta.